Hai semua, Assalamualaikum. Resepi special Hari Raya Aidilfitri tahun ni, rendang tok versi tanpa tumis. Cara klasik, cara orang-orang lama. Daging kita kena guna bahagian isi pejal dan juga kena guna banyak rempah kering dan juga rempah masakan yang fresh dalam rendang ni untuk hasil kuah yang pekat dan sedap. Santan seeloknya guna santan segar yang pekat. Bila renek, minyak santan tu akan pecah dan jadi lebih sedaplah rasa dia. Rendang pun tahan lama, tak mudah basi, hasil daripada proses memasak yang panjang tu. Cicah dengan lemang ke, ketupat ke, tak pandang kiri kanan dah. Okey, inilah bahan-bahan fresh untuk kisar halus, lengkuas, bawang merah, serai, bawang putih, halia. Untuk 2 kilo daging, Cik Nong guna setengah kilo bawang merah kecil. Agak banyaklah juga. Tapi bawang ni memang sedap, manis dalam kuah. Cincang kasar. Bawang putih dalam 10 ke 12 ulas. Serai, serai ni kena banyak sikit lah. Selain untuk aroma, serat-serat serai tu penting untuk tekstur kuah rendang nanti. 7 batang semuanya ni. Hiris menyerong untuk mudah kisar. Halia dalam 4 inci. Dan lengkuas 2 ke 3 inci dah cukup. Tak berani letak banyak-banyak, takut ada rasa pahit ke pija ke, macam mana yang rasa dia kalau banyak lengkuas. Ni buah keras. Kalau style Indonesia memang letak buah keras dalam rendang kan, untuk lemakkan lagi rasa rendang. Sebelum kisar semua bahan halus ni, Cik Nong nak tunjuk bahan rempah kering dulu untuk disangai. Biji ketumbar. Bagi Cik Nong, biji ketumbar ni wajib ada, wangi. Biji jintan manis. Jintan putih. Dan 1 sudu besar biji lada hitam. Lepas tu boleh sangai atau goreng tanpa minyak. Api perlahan je. Kita nak slow panas biar keluar minyak rempah ni sampai naik aroma tu. Bila dah mula berasap dan naik bau rempah yang teramat wangi, boleh tutup api dan tuang dalam bekas. Cik Nong tuang terus je dalam bekas blender. Dah agak-agak suam, kisar halus semua rempah ni. Bau yang sungguh menggoda. Sekarang masuk bahan-bahan yang potong kasar tadi. Air sikit. Dan kisar halus. Rendang kali ni, Cik Nong tak letak kunyit. Sebab banyak kenalah kisar buat 2 batch. Okey, dah siap kisar. Ni daging lembu, bahagian nakal rasanya ni. Bahagian isi pejal lah kan. Kita memang kena guna bahagian pejal ni. Kalau ada urat-urat sikit lagi bagus. Jangan guna batang pinang untuk rendang. Tak sesuai. Dan rugi guna batang pinang yang mahal tu untuk masak rendang. Potong pada cube yang besar. Agak-agak je lah ya, besar mana. Sebab kita tak nak nanti daging yang kecil sangat. Tak sesuai lah untuk rendang tok yang kena masak lama. Hancur pula nanti. Dua kilo semuanya daging ni. Kalau nak guna daging import pun boleh. Tak ada masalah. Untuk santan, Cik Nong perah daripada 4 biji kelapa. Yang ni santan pekat, perah sendirilah ni. Tapi perah guna blender je. Dan yang ni, santan perahan yang kedua, santan cair. Air agak-agak tak ada sukatan. Rempah tumis guna 3 sekawan, kayu manis, bunga lawang dan buah pelaga ni. Okey, preparation yang last sekali.
rempah serbuk. Ni serbuk cili 4 sudu besar. Kalau nak pedas sikit lagi, letak je 5 sudu besar. Kita campur juga dengan serbuk rempah kari daging 3 sudu besar menimbun macam ni. Sekarang dah boleh masak rendang tu. Masukkan semua daging dalam kuali. Cik Non guna kuali besar, cap buaya. Kalau tak makan daging, boleh guna ayam pencen sebab isi dia keras, tak mudah hancur kalau masak. Tuang masuk rempah kari dan serbuk cili. Ni rempah sangai. Rempah 3 sekawan. Ni bahan kisar halus, bawang semua tu tadi. Dan gaul sebati. Gaul biar mesra dulu sebelum kita masak dengan santan. Cik Non memang suka bak-bak gaul kalau nak perap ni. Kalau ada sesiapa nak share resepi rendang tok, versi keluarga masing-masing tu, share lah. Boleh Cik Non tahu versi lain pula. Masa gaul ni, bau dia Allah memang sedap. Dah boleh tuang masuk semua santan. Cik Non masuk semua terus. Tapi janganlah penuh kuali sangat kan, nanti tumpah pula. Resepi ni versi tak tumis sebab tu kena pakai banyak santan pekat. Buka api yang sederhana. Okey, ni gula Melaka sebab Cik Non tak ada gula kabung. Ke sama je gula Melaka dengan gula kabung. Garam masuk dulu sikit, nanti kita adjust lah. Reneh sampai mendidih, api sederhana sebab kita nak daging tu pun perlahan-lahan masak lembut dan sampai kuah tu perlahan-lahan kering dan pekat. Okey, ni dah lepas 1 jam, dah pekat sikit kan nampak kuah dia, tapi belum kering lagi. Daging pun lihat lagi ni. Cik Non tambah kerisik 4 sudu besar. Nak lebih pun okey kerisik ni. Kalau pack kecil tu 2 lah kot. Lagi sedap kalau buat kerisik sendiri. Kalau tak ada, beli je. Cuma kena rasa dulu kerisik tu, takut bau hapak ke apa, rosak habis rendang kita nanti. Dah masuk kerisik, Cik Non masak api perlahan. Nak bagi daging ni masak lembut betul lah. Okey, dah lepas 1.5 jam, dah mula kering, dah pecah minyak ni. Kuah pun dah makin gelap warna dia. Kalau daging masih kurang lembut, tambah lagi masa memasak dan tambahlah sikit air kalau perlu. Takut nanti hangus pula kan. Cik Non ada tambah garam sikit dan 1 sudu kecil macam tu, sebut perasa. Tu pun optional . Dah boleh tutup api dan sejukkan untuk hidang. Color kuah rendang tok ni akan berubah jadi gelap sikit lagi masa proses kita sejukkan tu. Bukan sebab letak kicap jangan ada tambah kicap pula. Tabur dengan irisan daun kunyit kalau suka. Tak suka, skip aja, okey? Penting untuk masak lama rendang ni. Susah tau nak basi rendang tok ni. Cik Non suka makan dengan lemang. Ada nampak orang share cara keluarkan lemang macam ni. Ketuk-ketuk je keluar. Betul lah jadi. Tak payah susah-susah nak belah buluh dah. Bolehlah hidang. Sedap sangat cicah dengan lemang rendang tok ni. Kuah yang pekat, berserat dengan rempah tu, makan merata je pun sedap. Kalau simpan dalam freezer elok-elok, setahun pun tahan ni. Okey, sekian dari Cik Non untuk kali ni. Selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri dan jumpa lagi pada resepi akan datang. Bye!